Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yasir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertama sekali kita bersyukur pada Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan izin dan limpah kurnianya pada malam ini kita dapat sama-sama menghidupkan salah satu daripada sunnah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yang kata Nabi, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma sahalallahu lahu tariqan bihi ilal jannah au kama qal, sesiapa saja yang mempermudahkan urusan ilmu, Allah akan mudahkan urusan mereka itu untuk masuk dalam syurga Allah Azza wa Jalla. Ya, sekurang-kurangnya tuan-tuan dan puan dapat membantu kita untuk berhadapan dengan musibah yang Allah Subhanahu Wa Taala beri kepada kita pada hari ini. Tuan-tuan dan puan, Allah Taala dia tak hantar musibah, dia tak hantar ujian, dia tak hantar sesuatu perkara itu kecuali dia nak lihat sejauh mana kita ini sabar. Allah Taala ni tuan-tuan dan puan maha kaya. Itu sebabnya Imam Ali radhiyallahu anhu dia kata apa? Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Hisab diri kamu sebelum kamu dihisab oleh Allah Azza wa Jalla. Kita kena bermuhasabah. Kita tak boleh setiap kali ditimpa musibah kita nak salahkan orang, tak payah. Kita kena muhasabah diri masing-masing. Setiap kita ni tuan-tuan kena bermuhasabah. Itu sebabnya bila tadi pengerusi sebut, dia kata saya handsome dulu, kini dan selamanya. Saya tengok dia pun handsome dulu, kini dan selamanya, tuan-tuan. Duduk Shah Alam handsome, duduk sini handsome, cuma saya tak tahu. Datang balik ke Kedah ni pandai cakap 2-3 lah ni nah. Tapi tuan-tuan dan puan yang dikasihi sekalian, ujian Allah Taala ni bagi tak sama. Setiap orang Allah bagi ujian, setiap manusia Allah bagi ujian, setiap zaman Allah bagi ujian. Nabi Ibrahim ada ujian. Ujian Nabi Ibrahim lagi besar. Kenapa tuan-tuan dan puan saya kata begitu? Sebab Nabi Ibrahim, Allah uji dia, bapa dia ketua penyembah berhala. Betul tak? Azar, nak macam mana tu nak buat tu? Weh, mikir dia tuan-tuan. Kita nak, dia seorang-seorang dia boleh fikir macam mana nak pecahkan, nak patahkan berhala-berhala yang ada. Kecuali berhala yang besar. Letak pula apa nama kapak dekat tengkuk berhala yang besar itu. Sampai bapak dia pun marah. Bapak dia kata ini kerja Ibrahim, dia kata. Tapi tuan-tuan dan puan, Nabi Ibrahim dia tidak bodoh. Nabi Ibrahim ni rasul. Jadi dia ni gunakan segala apa yang dia ada. Kata Dr. Said Ramadan Al-Buti tuan-tuan dan puan, Nabi Ibrahim ni betul dia rasul. Walaupun dia rasul, Nabi Ibrahim menggunakan kebijaksanaan untuk berdepan dan berdebat dengan musuh-musuh Allah Subhanahu Wa Taala. Dah berdebat, berdebat sampaikan bapak dia kata, "Wahai Ibrahim, kau ke punya kerja?" Sebab orang kampung dia kata, "Hang dia buat kerja ni," dia kata. Lama dah hang tak setuju dengan berhala-berhala ni. "Wahai ya abati, wahai ayahku." Tengok. Bapak dia tu dahlah macam tu, dia masih panggil ya abati. Ha, tengok. Ini penghormatan seorang anak kepada ayah. Dalam akidah dia ada adab. Dia tak ada kata ayah hang ni kapiak, tak ada. Ya abati, wahai ayahku. Tidakkah kita tengok sekarang ini kapak tu duduk dekat dan Tuhan yang besar tu, mungkin dia yang katok semua. Lah kali apa kata ayah, mana boleh, dia ni tak bergerak. Maknanya jawapan tu ada pada ayah. Tapi kenapa ayah tak beriman pada Allah Ta'ala? Sebab ingkar. Ujian lagi besar bah. Tak cukup dengan tu tuan-tuan dan puan, nak dapat anak. Berapa lama kahwin dengan Siti Sarah, minta doa dengan Allah Ta'ala selama mana tuan-tuan? Minta doa dengan Tuhan ni nak dapat Nabi Ismail berapa lama? Berapa lama agak-agak?
84 tahun doa akhirnya dapat. Nak bagi tahu doa ni kena berterusan. Wa idza sa'alaka 'ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an. Minta dengan Allah Taala, minta selalu. Kata Imam Al-Ghazali dalam Ihya Ulumuddin, istiqamah fid du'a. Minta dengan istiqamah. Malam ni minta, esok minta, berturut-turut. Tuan-tuan membuat. Nabi Ibrahim orang kata, ustaz, saya doa tak dapat ustaz. Relax, ham doa bila? Pagi tadi. Memang tak dapat. Bertenang. Nabi Ibrahim minta 84 tahun. Baru dapat Nabi Ismail. Lepas tu 96 tahun. Baru dapat apa tu? Nabi Ishaq. Tuan-tuan perempuan yang dirahmati Allah. Nabi Musa dapat petunjuk lepas 40 tahun berdoa pada Allah Ta'ala. Jadi begitulah juga kita ni tuan-tuan. Allah uji kita ni semuanya. Allah Ta'ala nak suruh kita bermuhasabah. Itu yang Allah sebut dalam surah Al-Baqarah ayat 155. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوءِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. Tengok Allah bagi tahu. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ وَهَيْ مَنُسْيَا. Aku nak uji kamu. Apa ujian dia? وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ. Sebahagian kecil daripada ketakutan. Sebab ini semua sikit baru. Setakat coronavirus ni sikit punya hal kan. Sikit baru. Syai'in minal khauf. Sebahagian kecil daripada ketakutan yang sebenar-benarnya ketika kiamat. Iqtaraba linnasi hisabuhum. Al-qari'ah. Mal-qari'ah. Wa ma adraka mal-qari'ah. Itu yang takut betul. Bila berlakunya qari'ah. Bang, sekarang tak takut. Baru sikit. Kamu dah kelang kabut. Baru sikit aku tuji dah takut dah. Tu yang Allah kata walanabluwannakum bisyai'im minal khauf. Sebahagian daripada ketakutan. Apa dia ketakutan tu? Pertama al-ju', dalam keadaan kamu ini kekurangan makanan. Wal-ju'i wa naqsin minal amwal, tak cukup duit. Jadi susah sikit baru dah kata ya saya turut dah susah dah. Bang, sebab apa kita jadi duk merintih kesusahan ni? Sebab kita duk tengok orang atas. La tanzuru ila man huwa alak walakin tanzuru ila man huwa asfalik. Jangan tengok orang atas selalu, tengok orang bawah. Kita bila main masjid tadi hujan tuan, hujan. Tuan-tuan, bila kita bawa motor hujan lebat tengok orang naik kereta, kita kata apa? Saya tahu depan saya ni semua ada kereta. Ada yang tak ada kereta. Bawa motor ni. Eh, sedapnya dia naik kereta. Aku kalau ada Myvi pun cukup dah. Kalau dapat Myvi, apa jadi? Daripada motor dapat Myvi, apa jadi? Allah sedapnya dia naik Velfire. Kalau aku dapat suka, tengok dia akan naik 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 naik. Manusia tak pernah syukur. Cuba tengok, kita ada motor. Cuba tengok, ada orang naik basikal. Kalau kita naik basikal, ada orang jalan kaki. Ada orang jalan kaki, kita tak ada kereta, tak ada motor, tak ada basikal, jalan kaki. Bang, bersyukur ada orang naik kursi roda. Betul tak? Main masjid pakai kursi roda. Patut bersyukurlah kita, tuan-tuan, membuat dengan apa yang Allah dah bagi. Sikit kehilangan apa yang Allah kata, sikit kelaparan, sedikit daripada harta kamu hilang. Wal anfusi was thamarat, sedikit kehilangan daripada nyawa yang Allah bagi. Bang, sungguh nyawa memang betul. Tak ada, kita memang sayang sungguh kepada orang yang kita kasih. Tapi Allah ambil, mesti ada hikmah. Saya baru kehilangan anak kepada rakan baik saya, Datuk Baharudin. Kami ini sama-sama daripada kolej lagi tuan-tuan. Dia kelahiran Arab. Dia dadik balik Malaysia, dia banyak dia buat yayasan, dia macam-macam lah program dengan orang luar. Baru ni tuan-tuan dia kehilangan anak dia dengan anak saya sama besar. Kami membesar sama-sama susah. Ingat lagi zaman-zaman susah tuan-tuan. Duduk kat kolej, kat universiti, duit tak ada. Duit tak ada. Duduk dalam satu rumah. Jadi imam kat surau. Jadi imam kat surau, dia pun tak bayar. Tak ada gaji. Dia bagi rumah ya. Nak dapat duit, hampir mengajak Quran. Kita pergi mengajak Quran, dia bukan bayar masa tu. Dia bayar bila? Sebulan lepas tu. Tu pun kalau dia pun ingat. Kalau tak ingat, tak ada.
apa punya manusia. Bab mengajar Quran tak ingat tu. Tak ada. Jadi kami ni sama-sama tuan-tuan. Ginilah nak makan sedap sikit. Kita malam ni saya pergi ceramah, dapatlah sikit duit, orang bagi hadiah. Dia pergi masjid ceramah, dapat duit. Balik kumpul seorang 50 pergi beli makanan untuk hari ni dan esok. Sama-sama susah. Dia ada isteri, saya ada isteri. Saya tak kerja sebab saya sambung masters. Isteri saya, dia kerja lah. Tapi masalah, dia pun nak tanggung banyak benda lah. Dia banyak tolong tu, buat aku kekal seorang tu ya. Susah sama susah. Betul tak? Senang. Nanti kita fikir lain lah. Jadi tuan-tuan puan, baru ni, anak dia. Anak paling dia sayang lah, sebab mula-mula anak pertama tuan-tuan. Anak sulung. Anak sulung saya dengan anak sulung sama. Umur dia 4-15 tahun. Pergi sekolah muntah-muntah. Pelik. Dia ni alhamdulillah Allah bagi rezeki macam-macam. Jadi alhamdulillah anak dia ni mewah lah juga. Jepun nak, sebut nak pergi Jepun, dapat pergi Jepun. Sebut nak pergi, dapat rezeki dia. Sebab dia orang kepercayaan negara Arab. Jadi tuan-tuan dan puan, anak duk muntah-muntah ni, muntah. Pergi klinik-klinik kata, kami bagi ubat. Makan ubat lagi muntah. Makan tak boleh terima. Pergi buat scan. Bila buat scan tuan-tuan, dekat sebuah hospital berbayar, buat scan, CT scan, tengok-tengok dalam kepala dia ni ada sama besar dengan bola golf. Dekat mana duduk tuan-tuan? Ni otak, bawah otak. Rupanya kanser tahap 4. Tuan-tuan, budak ni kecil lagi tuan-tuan. Budak baik sungguh. Saya menangis berapa kali, bawa tengah bawa kereta sebab saya tak boleh nak pergi tengok sebab saya program padat sangat tuan-tuan. Bawa kereta telefon, macam mana ni amal? Ha, amal tahap 4 ha. Menangis, dia menangis, saya menangis dalam kereta. Saya ingat saya balik daripada Port Dickson, terus pergi tengok dekat hospital. Buat pembedahan esok, doktor nak buat apa? 20 doktor pakar tuan-tuan, 20. Duit tak boleh beli kesihatan tuan-tuan. 20 doktor pakar, pakar otak ni, pakar bedah otak, berkumpul 12 orang daripada pakar kata bedah. 8 kata tak payah bedah. Kalau bedah, dia tetap akan pergi. Sebab sangat complicated. Dia duduk bawah otak, dia akan ganggu saluran apa nama otak tu. Apa ni, laluan otak. Tuan-tuan, 12 lawan 8, menang 12. Bedah juga. Bila bedah, alhamdulillah tuan-tuan, kita semayang hajat. Saya pergi ceramah mana-mana, minta semayang hajat. Alhamdulillah, sehat tuan-tuan. Bedah pukul pagi, bedah pukul 11, pukul 7, pukul 5 petang siap. Dia boleh gerak. Doktor kata, alhamdulillah, satu perubahan yang positif. Sebab dia boleh bergerak. Alhamdulillah, saya gembira tak ada dah tuan-tuan. Nak pergi ziarah sebab tak boleh masuk kan dalam ICU. Kita bagi dia rehat, tak apa. Deng, esok aku datang ni, aku nak pergi tengok dia. Tuan-tuan, pukul 1 malam, dia berjaya. Berjaya pembedahan. Terima kasih kepada doktor-doktor pakar yang siang malam dia buat urusan kat dia. Pukul 1 malam, nak jadikan cerita, kena sawan. Bila kena sawan tuan-tuan, doktor telefon, tolong datang segera. Tanda tangan, kena buka tengkorak. Bila buka tengkorak tuan-tuan, rupanya disebabkan apa? Disebabkan dia punya sawan ni, otot dia mengembang, dia membengkak. Buka tengkorak, otot terkeluar. Terkeluar otot. Otot tu bila doktor tengok, sudah menjadi gelap. Bermaksud dia telah pun mati otak. Otak tak dipakai lagi lah. Tuan-tuan, doktor bagi pilihan, sama ada teruskan dengan alat ataupun kita lepas. Kesian, tak boleh buat apa tuan-tuan. Saya kehilangan tuan-tuan, kehilangan budak yang saya sayang. Isteri saya menangis semua. Walaupun anak kawan tuan-tuan, tapi macam anak saya. Sebab kami sama-sama membesar. Anak saya dengan anak dia sama. Anak saya menangis. Terus cakap lah. Bah, nak bagi tahu, Allah akan ambil orang yang kita sayang. Tapi saya cakap pada Bahrudin, Din, ingat, Allah bagi macam-macam nikmat dah kat awak. Allah tarik satu je. Jangan berduka. Allah akan bagi yang terbaik. Apa lagi yang kau nak, Din? Saya panggil. Sebab dia tak boleh terima, tuan-tuan. Dia ada 3 orang isteri. 3 orang isteri, setiap isteri ada anak-anak. Saya panggil dia keluar. Din, kau ingat
Engkau dapat seorang isteri yang tak pernah kata tidak pada kamu. Allah bagi kamu rezeki, dapat ramai isteri. Allah bagi kamu rezeki, harta yang banyak. Sebab apa? Orang Arab semua percaya kepada kamu. Allah bagi kamu rezeki, anak kamu bukan seorang, aku dua. Hang dekat 8. Tuan-tuan, alhamdulillah Allah bagi rezeki. Allah tarik satu je. Sebab apa Allah tarik? Sebab Allah nak bagi tahu pada kamu, wahai Baharudin, anak kamu anak syurga. Dia baru period sehari, baru period satu kali ya. Maknanya tak buat dosa. Ni anak syurga, Din. Percayalah, hilang kenangisan dia. Dia kata betul, ha, betul. Allah bagi macam-macam. Itu sebabnya tuan-tuan, muhasabah. Kalau nak ikutkan dia tuan-tuan, dia tak mau hidup, dia tak mau kerja dia. Sebab dia hilang anak yang paling dia sayang. Anak pertama tuan-tuan. Oleh sebab itu tuan-tuan puan-puan, Allah uji kita ni apa? Allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allah nak suruh kita bermuhasabah saja. Dan Allah nak tengok yang kedua, kesabaran. Sekarang ini tuan-tuan puan-puan, apakah musibah yang Allah sedang tunjuk kepada kita sekarang? Pertama, Allah Subhanahu wa taala tunjuk kepada kita. Allah tunjuk ni sekarang ni, Allah tunjuk annas yatatawaluna fil bunyan. Manusia berkejar-kejaran membuat bangunan-bangunan tinggi. Manusia berkejar-kejaran melakukan segala kehebatan dunia, nak tunjukkan teknologi saya baik, teknologi ini baik, sampai virus pun mereka cipta untuk menjatuhkan mana-mana negara. Macam mana Presiden Amerika boleh cakap virus akan berakhir April ini? Macam mana dia boleh tahu? Betul tak? Makna pakar-pakar kata ini adalah mainan, virus ni dia orang boleh buat. Bill Gates dah bagi tahu akan datang satu virus yang sangat besar dan dia akan rosakkan ekonomi sebuah negara. Dia tak bagi negara mana. Dia nak jatuhkan negara China. China dengan Amerika bertelaga. Ini mainan, tapi yang kena siapa? Kita yang duduk tengah-tengah ni tuan-tuan. Tuan-tuan nak bagi tahu, manusia berkejar-kejaran buat bangunan-bangunan tinggi, tapi dia tak pernah fikir tentang kemanusiaan manusia. Tak pernah fikir. Tak pernah fikir tuan-tuan. Dia orang naikkan bangunan tinggi, hutang negara tinggi, siapa yang tangguh? Ha? Rakyat. Ini yang Nabi bagi tahu di antara tanda-tanda kiamat. Manusia yatatawaluna fil bunyan, bekerja-kerja buat bangunan besar. Dubai buat bangunan besar, bayarnya rakyat. Betul tak? Arab Saudi buat itu buat ini, yang bayar rakyat. Dulu minyak di Arab Saudi 49 sen. Sekarang RM2.59 sen. Lebih mahal daripada kita punya minyak ni. Kawan saya, doktor, seorang profesor, dia duduk dipinjamkan dekat Arab Saudi. Tuan-tuan, dia duduk 4 tahun, dia kata laulal Makkah wal Kaabah, tanpa, kalaulah tak kerana Mekah dan Kaabah ini, aku takkan duduk dekat sini. Dia kata sekali pergi pasar habis RM1,000. Tuan-tuan, RM1,000 dah 1,200 kita. Bang, mahal bang. Kos hidup tinggi. Siapa yang tanggung? Rakyat. Itu sebabnya manusia ini, inilah ujian kita pada hari ini. Tuan-tuan pergi Jepun, memang negara dia maju. Ui, maju tuan-tuan. Tak ada lah. Tak. Jepun ni kalau tuan-tuan pergi, luar biasa. Kita boleh ambil contoh Jepun ni. Tapi ada benda kita tak boleh ambil. Antara benda, mereka ni berkejar-kejaran. Dan negara Jepun antara negara yang paling banyak hutang dunia. Banyak, tuan-tuan perempuan. Brunei paling sikit. Tapi kalau tuan-tuan pergi Brunei, ada tak tengok dia buat menara tinggi? Eh? Ada ke tak? Pukul 9 tutup kedai bang. Saya ditawarkan pergi ke Brunei, jadi pensyarah di Brunei. Dia bagi pangkat, tuan-tuan perempuan, gaji tak kuranglah RM30,000. Tapi saya termenung seorang-seorang. Apa faedah kalau saya pergi sana, tapi hatiku di Malaysia? Ada. Betul. Duduk kat hotel, kawan-kawan saya ramai duduk sana, duduk hotel, kereta dibagi, hotel dibagi, bang. Tapi hidup dia bahagia. Sebab apa? Bersama family. Tak ada kerja, malam kedai semua tutup, tak ada. Minta maaf pukul 10, tak ada. Semua bersama family. Bangunan tinggi tak ada, biasa je bangunan dia. Tapi rakyat kaya. Rakyat kaya. Betul?
Tu nak bagi tahu kalau pergi Jepun bangunan masya-Allah tuan-tuan. Dia punya train dia hilang dah. Laju dia tuan. Kalau nak bunuh diri, niat dia mati dah. Laju tuan-tuan. Tapi rakyat dia tengok. Kerja 24 jam. Kerja kuat. Nak bagi tahu manusia bekerja kejaran. Ni Dubai. Tuan-tuan pergi Dubai. Tuan-tuan pergi Dubai. Dubai ni dia ada satu dekat laut. Dekat dia buat apa? Tahun 19 awal 90-an. Pasir, padang pasir je. Sekarang tuan-tuan kalau pergi Dubai, tuan-tuan kalau tak bawa 20 ribu dolar, tak payah cakap lah. Wabillahi taufik, dia panggil balik awal, kata Ustaz Zahidus. Tuan-tuan, saya pergi Oman, mesyuarat kat Oman. Naik teksi daripada kita ni tak mau menyusahkan orang. Ada je kawan-kawan saya datang, tapi kita malas sebab masa pendek. Saya nak pergi lepak. Kalau orang Arab ni dia bawa saya pergi makan lah apa semua. Saya nak pergi lepak aja, nak pergi tengok tempat, balik ambil tukar duit, ambil chop sekejap, ambil teksi daripada dengan kawan-kawan saya, 2-3 orang ni, daripada airport nak pergi ke satu bandar. Bandar dia kecil je. Saya duduk je teksi, berap 2 dinar, 2 dinar Oman. Termenung saya sekejap. 2 dinar ya. Sampai dekat tempat tu 17 dinar Oman. Tuan-tuan tahu tak berapa harga dia? 17 dinar Oman. 1 dinar bersamaan dengan berapa? 12 ringgit Malaysia. Baru duduk atas teksi, bayar teksi saja dah 100 lebih bang. Termenung aku. Menyesal tak ada dah keluar daripada airport. Dah halang-halang keluar, nak makan. Singgahlah minum kopi, makan nasi Arab. Nasi Arab sikit lah. Makan 3 orang. Nak rasa nasi orang Oman. Berapa harga dia? 21 dinar Oman. Kalikanlah tuan-tuan. Temenung terus aku balik tuan-tuan. Uish, ya Allah ya Tuhan. Mahal. Patutlah barang-barang dia mahal. Tapi nak bagi tahu tuan-tuan. Yang duduk dalam tu, orang Arab dia pun suffer. Hidup susah juga. Sebab apa? Manusia hanya nampak pembangunan, tapi pembangunan insaniah hilang. Tuan-tuan pergi Paris, pergi London, bangunan dia tak ada lah besar-besar sangat, biasa. Tapi rakyatnya Paris, kawan saya lahir, anak dia lahir di Paris, di Perancis. Seorang tu di Perancis, daripada kecil sampailah dia nak belajar sampai tingkat apa, PhD, semua ditanggung oleh kerajaan. Dahsyat tuan-tuan. Dia fikir kepada pembangunan insaniah, bukan duit dia. Katakanlah makcik mengandung, apa ni, siapa-siapa lah, anak makcik mengandung, kata dia duduk dekat Perancis, mengandung tuan-tuan. Dan dia pula bekerja dekat Paris atau Perancis. Tuan-tuan tahu tak, kerajaan akan bagi duit £1,000. Dia adalah duit dia, bagi £1,000. Anak makcik ni dengan menantu kena tulis beli apa untuk persediaan kandungan dalam perut. Nak guna memanglah dia punya teks tinggi. Jadi dia ambil, dia tulis berapa banyak habis. Nanti dia orang akan datang audit. Hari tu kami ada bagi RM2,000 ataupun $2,000. Apa dah buat? Tunjuk. Beli ni. Kenapa pakai Pampers ni? Persediaan pakai Pampers ni. Pampers ni murah. $1,000 ni patutnya Pampers jenama ni. Dia dah ada kelas-kelas. Dah kira siap-siap. Dahsyat tuan-tuan. Tu pembangunan. Kita kadang-kadang terlalu. Negara Arab duk kerja buat tu. Lah kali, mana negara yang berjaya? Tak ada. Tu ujian. Tuan-tuan tengok Syria. Hancur. Syria tu boleh jadi sebuah negara yang mantap. Tapi disebabkan manusia ini saling bertelagah, hancur tuan-tuan. Syria tempat jalan yang paling bagus kalau ada, habis. Iraq habis. Jordan tak ada apa. Jordan tu lah. Pembangunan tetap tak ada. Tapi nak bagi tahu tuan-tuan, itu ujian yang pertama. Kita akan ada pemimpin yang hanya memikirkan pembangunan tapi tanpa memikirkan apa nak buat pada generasi kita. Ini yang pertama. Yang kedua, ujian yang Allah uji kepada kita hari ini, tuan-tuan perempuan yang dirahmati Allah, al-jahlu. Intisharul juhala. Orang-orang jahil bertebaran di mana-mana tuan-tuan. Allahu akbar. Dan yang paling pelik, orang jahil menjadi orang yang hebat, ada pengikut pula. Aduh. Ni bahaya.
Ni sekarang ni tengah di utara ni terkenal dengan orang duk bincang tentang makrifat. Oh, pening tuan-tuan. Saya tak kenal tapi depa duk tunjuk semarin ni ustaz duk mengajak makrifat. Aku pun pening. Saya kata dengar tahu dah dia ni jahil tak tahu cakap apa ni. Tapi pengikut 400 ribu tu mana datang tuan-tuan? Kalau bukan pengikut dia adalah orang-orang Melayu Islam kita. Orang Cina tak ikut. Orang Cina bukan Islam. Orang India bukan Islam tak ikut. Yang ikut siapa? Orang Islam. Sebab apa? Intisharul juhala, orang jahil makin berleluasa. Ni yang Nabi sebut ni di akhir zaman akan datang satu zaman intisabul ilmi ilal juhala, meletakkan satu ilmu kepada orang jahil. Ini dia. Dia cakap bukan main. Saya sudah sampai makam, niat saja sudah solat dah. Aduh. Apa faedah nak semayang kalau hati tak khusyuk? Aduh. Khusyuk bukan rukun. Tanya Tok Imam. Hang khusyuk lah dia semayang. Tak khusyuk juga. Tapi solat sah sebab bukan rukun. Syaitan tu akan datang. Tu sebab Nabi ajar kalau kata tengah semayang tiba-tiba teringat isteri kata jangan lupa beli gula. Gula, gula, gula. Apa nak buat? Apa nak buat? Baca a'udzubillah 3 kali. A'udzubillah syaitan. Tiup 3 kali. A'udzubillah syaitan. A'udzubillah syaitan. Slow-slow lah. Jangan puh gitu. Nak halau syaitan. Tuan-tuan, ini yang diajar oleh para ulama, yang diajar oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi tuan-tuan, itu khusyuk tak payah. Tapi ada orang dia kata, saya kalau tak khusyuk baik saya sembahyang. Saya makam saya, niat saya, dah solat dah. Aduh. Yang aku peliknya makrifat dia ni hanya bab solat je. Buat puasa aje, tapi sampai bab makan pandai pula. Panggil syariat. Syariat makan. Ni syariat. Ni syariat hukum minum, fiqh minum, dipanggil fiqh masyrubat, fiqh minuman. Time makan pandai pula, time nak minum dahaga minum. Apa pasal hang tak niatnya ambil air apa? Alhamdulillah. Ini yang imam apa nama yang P. Ramli kata ambil bau saja. Tak boleh. Bak makan pandai pula kau belasahnya habis licinnya ikan siakap tu. Nah, sampai bak kahwin pandai pula nak syariat. Apa saya hang tak tengok pasangan ni? Apa saya tak tengok pasangan? Tengok. Alhamdulillah. Puas. Tak ada pula pandai pula dengan nak tidur malam. Betul tak? Ni manusia dia banyak menggunakan ilmu Islam untuk jual agama atau buat penipuan pada agama. Ini masalah tuan-tuan. Juhala. Sama juga saya cakap. Saya bidang saya kait dengan kajian-kajian tuan-tuan. Sebab saya terlibat dengan doktor-doktor ramai. Doktor perubatan. Tuan-tuan tahu. Sama juga macam kita hari ni. Kita nak bagi tahu bahawa sunnah Nabi ni, Nabi makan ni, Masya Allah, Nabi makan apa? Nabi makan kambing, betul? Kita kata kita kena makan kambing, kambing sunnah Nabi. Bang, hang tahu tak Nabi memang makan kambing? Banyak mana Nabi makan? Ha, itu hang tak bincang. Betul tak? Ni kejap lagi katanya ada makan kambing sekejap lagi. Kedai like apa like? Di like apa pun tak? Saya tak pergi lah kot. Tuan-tuan pergi lah. Tapi nak bagi tahu tuan-tuan. Oh. Memang Nabi makan kambing. Tempat yang Nabi paling suka makan kambing tak? Paha kambing. Tu Nabi suka. Yang kedua ni, tulang-tulang belikat, apa ni, daging tulang rusuk, tulang rusuk. Tulang rusuk tu sedap antara yang Nabi suka. Tapi tuan-tuan, Nabi makan luqmah au luqmatan. Sap, satu gigit, dua gigit dah kongsi dengan sahabat. Habis lah kali sampai kat Nabi tinggal tulang. Kita tak. Satu paha hang punya seorang. Sunnah tang mana? Mari pula, mari penceramah bagi tahu kata tuan-tuan, makanlah tamar. Tamar tu sunnah. Aduh. Pening ni dah. Doktor perubatan akan cakap, berapa banyak makcik makan tamar?
Kalau orang yang kencing, yang umur 40 ke bawah, yang tak ada kencing manis, dia ada sukatan dia. Berapa banyak kena makan? Mungkin 3, mungkin 5, mungkin 9. Dia tak boleh banyak. Kalau atas 40, kena kencing manis, lagi kena sikat. Lagi sikat pula. Lagi sukat. Mungkin 3. Ada seorang Dr. Rozimah, Profesor Datuk Dr. Rozimah, pakar. Apa nama? Dia buat kajian tentang makanan. Dia kata, ustaz, kalau orang kencing manis, dia tak boleh makan lebih dari 3. Makan satu pagi, satu tengah hari, satu malam, barulah terjaga kencing manis. Sebab ada yang kena potong kaki. Doktor tanya, apa pasal kena potong ni makcik? Tak, orang kata apa? Tak pantang kau? Saya pantang dah, doktor. Pantang apa? Kencing manis tinggi ni sampai 23. Hitam dah kaki ni. Dia kata, saya makan makanan sunnah. Takkan Nabi tipu? Banyak mana makan makanan sunnah? Apa benda? Tu, makan tamar. Berapa banyak? 3 kotak. Wabillahi taufik. Ini, kadang-kadang ni panggil juhalak. Kita nak suruh orang makan makanan sunnah, bagus. Tapi biar ikut nasihat doktor. Fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamu. Datuk Dr. Harundin, pak pengamal makanan sunnah dengan apa? Orang kata apa? Ubat perubatan kan? Dia selalu pesan, makan ikut dos. Jangan main-main makan. Tanya doktor, saya boleh makan buah ajwah ni berapa banyak? Ajwah, gula dia lain. Tamar daripada Iran lain. Macam yang tuan-tuan makan yang murah-murah tu dipanggil sukari. Sukari ni manis. Sebab dia rendam pula dengan air gula. Wabillahi taufik makan itu. Jadi kena tahu tamar apa yang kena. Nabi suka makan buat tamar apa? Nabi suka makan ajwah kan? Selalu orang cakap begitu. Nabi tanam ajwa. Nabi suka makan tamar rutab. Rutab ni dia tak mahal dan tak murah. Dia tengah-tengah. Separuh masak, separuh tak. Dia tawar campur manis. Dia tak manis dan dia tak tawar. Ini boleh makan banyak sikit. Sebab dia tawar. Tapi kalau ajwa tak boleh makan banyak sebab dia manis. Tuan-tuan perempuan, itu ilmu. Tapi orang semua terpakat nak bercakap. Itu bahaya tuan-tuan. Sama juga macam Allah SWT. Intisharul juhala ni. Oh jahil pakai bercakap. Makan madu. Madu pun sama. Madu dia tak boleh makan banyak. Ada orang kata, alhamdulillah, tuan-tuan, siapa yang kena kanser payudara, jangan risau. Ambil madu ni, insya-Allah. Makan, lepas tu ambil yang dekat sudu tu, ambil, letak dekat payudara tu. Semut mari gigit, luka pula tuan-tuan. Lah janganlah macam tu tuan-tuan. Tanya doktor dulu. Tanya doktor dulu. Datuk Harudin selalu pesan, nak buat sesuatu jangan buat benda pelik-pelik. Nanti akan nampak Islam itu kolot. Sedangkan Nabi kata al-Islam ya'lu wa la yu'la alaih. Nabi suruh makan buat makan madu, tapi berapa banyak Nabi makan madu? Nabi SAW dia makan ikut, dia akan berhenti sebelum kenyang. Tapi tengok cara hidup Nabi. Orang kata, ustaz, Nabi tak ada darah tinggi. Memang tak ada. Han tengok Nabi makan macam mana? Tengok cara Nabi Muhammad SAW. Hebat tuan-tuan. Tu ilmu. Muslimi-muslimat. Nombor 3. Selain daripada orang-orang jahil yang bercakap, orang-orang jahil mempunyai pengikut-pengikut. Nombor 3, Allah SWT hantar kepada kita musibah juga. Apa yang Allah hantar? Allah hantar kepada manusia, hubbud dunya wa karahiyatul maut. Manusia akan jadi lupa cinta dunia sampai lupa akan akhirat. Bagaimana saya kata? Tuan-tuan, kita diminta untuk bekerja. Tapi jangan sampai lupa akan akhirat. Tuan-tuan ada duit. Duit tu kena guna. Allah sebut dalam juz 4, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Kamu tak sampai ke martabat albir sampai kamu menginfakkan apa yang kamu suka. Nak infak macam mana kalau kamu tak ada? Itu sebabnya saya cukup suka bila tengok orang Islam kita kaya. Suka-suka tuan-tuan. Tadi saya pergi, ada sahabat kita, dia belanja. Datuk. Apa nama ni? Aswan. Datuk Aswan Di. Ni pakar penasihat undang-undang kerajaan negeri Perak. Perlis dengan Kedah. Apa nama kedai ni? Orang Melayu dah. Apa? YPM. Nama YPM. Orang Melayu, orang Kedah kita. Wuih, suka dia tuan-tuan. Saya main, suka dia pak.
Tapi saya suka ni sebab apa ramai orang? Ramai tuan-tuan. Sebab pertama, dia masak sedap. Nombor dua, tuan kedai tu senyum saja. Habis semua meja tu senyum. Kan Nabi kata ibtisamuka li akhika sadaqah, betul ke? Ini dah dahlah tuan kedai. Muka masam, siapa nak pergi? Apa benda ada? Menu, tengok ke menu. Memang orang tak pergi dah. Tadi saya tengok, saya kata nak mai pula. Senyumnya tuan dia, satu. Nombor dua. Nombor tiga, cepat. Order tak sampai 5 minit sampai. Tak sampai 10 minit sampai. Tuan-tuan, bangga kita tengok orang Islam kita berjaya. Saya cukup suka. Sebab apa? Bila orang Islam kita kaya, zakat tak ada masalah. Ni kita punya apa? Zakat Kedah ni antara tuan-tuan mempunyai CEO yang hebat tu kan. Dia punya pemikiran tu tak sama, dia boleh bagi talk semua kepada CEO zakat seluruh Malaysia. Sebab dia boleh fikir jauh. CEO zakat Pahang sama juga. Daripada 50 juta kepada 140 juta kutipan. Sekarang ni kita nak galakkan orang Islam bayar zakat sebab ada yang tak tahu zakat ni macam mana nak bayar. Tuan-tuan, tu. Orang Islam kita, Maharaja Lawak. Tuan-tuan jangan pandang hina pada geng-geng Maharaja Lawak. Ada orang dia pandang hina, kata ni geng-geng neraka semua. Amboi sedap mulut ha. Tengok Abang Boncin meninggal dunia. Solat Jumaat pun tak ramai macam tu bang. Penuh orang kat luar. Saya baru akhir tahun baru ni, awal tahun, akhir tahun, maknanya akhir tahun sebelum masuk awal tahun. Kami forum, saya, Haslim Bollywood dengan dia, tiga orang. Tuan-tuan, ya Allah, tuan-tuan, cakap bak mati ya. Tak tahulah ustaz, saya ni kalau mati, ni lah orang-orang yang akan doakan saya. Dia ada program lain. Bang, program lawak ni, dia buat lawak je, 5,000 masuk. Dia boleh pergi program agama tuan-tuan. Berapa ratus, berapa ribu, mungkin paling-paling 1,000 lah orang bayar ada. Bang, dia boleh ambil yang itu. Dia tinggal yang 5,000. Dia kata nak dapat kawan-kawan ustaz-ustaz bukan senang. Kami duk tengok dalam dia depa pun tengok YouTube, tengok ustaz-ustaz. Hampa tak tengok lampan tu. Depa duk tengok ustaz-ustaz ceramah ni. Dia kata ustaz, saya duk tengok ustaz dan YouTube dah, saya nak duduk sekali. Sebab selalu apa nama manpus. Man bukan mampus, manpus. Saya pun tak suka nama tu lah. Saya suruh dia tukar nama tu. Man Raja Lawak tu. Tapi dia guna manpus. Saya kata tak elok nama tu. Saya kata man. Man ni selalu dia program zakat wilayah persekutuan. Dia selalu ada. Tuan-tuan, ya Allah. Ni geng-geng ni zakat tak pernah tinggal. Dia kata ustaz, ni lah yang saya tengok. Dia rupanya dia tanggung anak orang susah. Tak ada orang tahu. Sebelum ni Pak Yus. Ni Abang Bonci. Apa amalan dia? Tuan-tuan, jangan duk pandang tak senonoh pada depa. Innaka la tahdi man ahbabta walakinallaha yahdi man yasha. Allah bagi hidayah, bukan kau yang bagi hidayah, kata Allah Taala. Tengok dia mati, penuh tuan-tuan, tak tahu daripada mana datang. Sekarang pun orang duk ziarah lagi kubur dia. Kita belum tentu bang, AJK masjid belum tentu kalau perangai tak elok. Betul. Tu sebabnya kena jaga, tu sebabnya kita orang Islam tengok. Depa tuan-tuan tak tahu sebelum ni. Dia tak tahu, dia dapat duit kan 100,000 untuk apa nama kemenangan Raja Lawak ke bang. Dapat 100,000, dia bedak-bedak dapatlah seorang 60,000. Dapat 60,000 yang utama dapat 60,000, dia kata dia tak tahu bayar zakat ke tak. Saya sembang-sembang, hang jangan lupa. Ni sama-sama dia. Woi, kau jangan lupa bayar zakat weh. Dia kata, "Eh, aku bayar, kau ingat apa? Koman sangat ke aku dia?" Saya pun tanya, "Bila bayar?" "Baru ni awal Ramadan, ustaz." "Berapa?" "RM7." "Mana boleh. RM60, RM7 yang bayar." Itu zakat fitrah, zakat harta. Temenung ni, zakat harta geng-geng Maharaja Lawak. Terus ambil kursi duduk. Dia kata, "Ustaz, zakat harta ni macam mana? Zakat simpanan." "Ada ke ustaz?" "Dalam akaun kalau lebih daripada RM14,000, 13,700, wajib bayar zakat atas." "Oh ya ke?" Habis. Depa pergi pusat zakat, dia clearkan habis semua kali. Rupanya 5 tahun tak pernah bayar. Pergi bayar. Dia tak tahu. Zakat emas, ramai mana yang tak tahu. Itu sebab orang Islam bila kaya, dia boleh bayar zakat. Sumbang zakat. Banyak mana kita boleh guna untuk pembangunan ummah. Tu Al-Azhar University. Saya daripada University Al-Azhar. Mufti-mufti ni semua kebanyakan Al-Azhar.
Tuan-tuan tengok berapa banyak sumbangan daripada duit zakat dan wakaf. Wakaf tu Al-Azhar. Duit dia lagi banyak daripada kerajaan Mesir. Tuan-tuan nak bagi tahu daripada wakaf, daripada zakat, pembangunan ummah itu dapat dibangunkan. Tuan-tuan, anak orang Islam kita, orang Kedah, berapa ramai dapat zakat daripada duit? Duit zakat kita bagi. Tuan-tuan, saya orang Selangor. Saya belajar dekat Syria dulu pakai duit zakat. Sekarang ni tengok. Sahabat saya Timbalan Mufti, Datuk Dr. Anhar Opir. Zakat. Dia pensyarah UPSI, dipinjamkan jadi Timbalan Mufti Selangor. Zakat Selangor. Berapa banyak pahala dapat orang yang, orang Selangor yang bayar zakat kat Selangor tu, bagi kat saya, saya guna hari ni ceramah. Orang yang bayar dah mungkin meninggal dunia dapat pahala. Sebab apa? Saya, apa yang saya sampaikan daripada zakat dia. Walaupun zakat dia hanya RM10. Tuan-tuan. Itu sebabnya kita ni hari ni, Allah uji kita ni, kekayaan kita, ada kekayaan tapi lupa akan akhirat. Hubbud dunia, sayang nak keluar duit tu sayang. ASB takut nak keluar. Duit bisnes takut nak keluar. Jadi akhirnya tuan-tuan, kita tak kaya-kaya. Nampak kaya tapi kita tidak pemurah. Ha, itu bahaya. Yang keempat, muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, Allah uji kita hari ni. Intisharul fahsya wal munkar. Maksiat menjadi apa? Intisharul fahsya. Fahsya masa Arab maksudnya kemungkaran dizahirkan tanpa malu. Mana dia zahir tuan-tuan? Orang tua-tua mungkin tak perasan. Orang muda-muda ni, tuan-tuan, buka Facebook. Buka. Tu dia. Ha, ini saya punya. Tak ramai. Lebih kurang 413,000 follower. Tak ramai. Tapi tuan-tuan, saya tak apalah, saya letak apa saya letak. Ceramah perdana di masjid, kuliah perdana apa ni, Masjid Al-Bukhari. Saya letak ni, yang like adalah like. Lepas tu semalam dekat masjid ni, orang like, share, share dapat pahala. Tapi yang ramai letak, dia share pun benda. Artis bercerai lagi. Apa pasal hang duk sibuk tu? Lepas tu yang bercerai pula bergaduh suami isteri ni dalam ni. Suami tak guna. Yang suami pula balas pula, isteri memang tak guna, layak talak tiga. Waduh tuan-tuan, pakat buka keaiban antara satu sama lain. Sedangkan Nabi kata apa? Innallaha sitirun wa yuhibbu sattar. Allah suka pada orang yang tutup keaiban, dan Allah itu sendiri penutup keaiban. Allah tak buka aib kita. Macam tuan-tuan, puan-puan, perempuan, tuan-tuan, orang ramai depan. Semua ada aib, saya ada aib. Oi, saya bukan Nabi, bukan Rasul. Puan-puan, tuan-tuan, bukan Nabi dan bukan Rasul. Pasti akan ada dosa. Betul? Eh? Kullu bani Adam khata'. Setiap anak Adam itu akan buat salah. Wa kullu khata'it tawwabun. Orang yang terbaik buat dosa dan bertaubat pada Allah Azza wa Jalla. Nah, sekarang ni tuan-tuan, kita dosa banyak. Saya dosa banyak, bertaubat. Tapi jangan dicerita. Apa saya buat sebelum ni? Jangan cerita. Yang aib-aib besar-besar, jangan cerita. Zaman-zaman haji-haji masa zaman belajar dekat UK, dekat Australia, dekat Amerika Syarikat, zaman-zaman jahiliah terminum arak. Kata contohlah zaman jahiliah. Ramai je saya jumpa. Jangan cerita kat orang, letak dalam Instagram, saya pernah minum 30 jenis toddy. Habislah. Ini cerita. Saya dulu pun pernah. Ni, orang besar ni. Letak dalam Instagram, dalam Facebook, saya pernah berzina. Saya okey je. Tengok. Macam mana ni tuan-tuan? Mengaku berzina. Tak apalah, hang dah berzina dulu, hang dah taubat dah, tutup cerita. Tutup cerita. Jangan dicerita dan jangan dihebohkan. Macam anak-anak muda kita, mungkin ada yang terlanjur. Tuan-tuan jangan main-main. Kita jangan duk kata, apa ni anak depa ni, maksiat saja. Jangan, turun kat cucu kita. Kama tadinu tudan. Apa yang tuan-tuan kena buat? Doa, hidayah. Saya pergi teman kawan-kawan Jabatan Agama, pergi tangkap khalwat. Budak-budak muda tuan-tuan ramai kena. Ya Allah, sedih kita. Pakai kopiah. Perempuan tudung labuh, kena tangkap khalwat. Itu yang pakai kopiah, pakai tudung, kena tangkap khalwat. Yang tak pakai tudung lagi banyak. Lagi ramai. Faham? Saya setiap kali tengok, saya selalu muhasabah. Ya Allah, anak aku, ya Allah.
Walaupun aku ni ustaz, belum tentu anak aku ustazah, belum tentu anak aku itu akan jadi orang baik, tapi aku berdoa, ya Allah tolonglah jaga dia ya Allah. In tansurullah yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Han jaga Allah, Allah jaga kamu. Tuan-tuan jangan duk katakan orang silap eh bulan, tengok tu maksiat budak ni, cakut cucu kita buat. Bang, ini berlaku. Tu sebabnya jangan cakap ke orang, jangan tengok aib orang, nanti Allah buka aib kita. Kalau ada budak-budak mungkin ada terlanjur dah pernah berzina, para ulama jatuhkan hukum tak perlu maklum pun pada bakal suami dia, kecuali kemungkinan besar akan dapat tahu. Ha, itu kena bagi tahu. Tapi kalau kata tak boleh tahu, boleh tahu ada darah ke tak ada, oh, sekarang ni saya tak tahu ada orang boleh tahu ke tak, boleh tahu ke tak tahu, saya pun tak tahu. Tak ada orang boleh tahu, tak ada lah orang duk pikir. Zaman dulu kan ingat tak, kita orang tua-tua dulu zaman mak saya cerita kena letak kain putih tu. Sekarang tak payah dah, itu kita buka aib orang. Dah apa benda kain putih-kain putih ni, simpan pi lah. Ada-ada, tak ada sudah, tutup aib. Sebab semua orang tidak sempurna. Betul? Ha? Tak, jangan-jangan cerita. Kalau kita cerita, dia akan bawa pada fitnah yang lebih besar lagi. Tutup, lebih baik. Kecuali benda tu memang akan dapat tahu. Kita rasa ini akan dapat tahu, suami aku bakal akan tahu dia. Akan tahu je, baik aku cerita dulu, biar daripada mulut saya, daripada mulut orang lain. Ha, itu dah apa. Jadi kita yang tahu. Jadi kalau tak perlu, jangan tu cerita. Contohnya sekarang ni orang tu sebar maklumat kat sini ya. Cuba saya nasihatkan, jangan menyebarkan benda yang kita tak tahu. Satu, jangan menyebarkan benda yang tidak ada kaitan dan tidak ada faedah untuk kita sebarkan. Orang tu bercerai, orang tu bakal bercerai, orang tu nak gaduh, tak payah cerita kat orang. Kita tak payah like pun, awak like awak dapat dosa. Tapi nak like, like apa? Ha, like lah benda berfaedah. Keluar hadis Nabi, Habib Ali Zainal Abidin letak. Letak hadis, sesiapa yang cerita akan Rasul, sesungguhnya mereka itu tidak akan masuk dalam neraka Allah Azza wa Jalla. Contoh, kita pun klik like dan share, dapat pahala. Itu caranya. Ini bukan dia dah lah mata tak nampak. Tu share benda yang tak berfaedah, neraka terus tuan-tuan puan. Tu sebabnya baik buat benda-benda yang tak baik. Yang terakhir, muslimin muslimat yang dikasih sekalian, musibah yang Allah uji kita kepada hari ini, pada kita hari ini, iaitu musibah selain daripada hubbud dunya wa karahiyatul maut, cinta dunia sampai lupa akan akhirat, lupa akan kematian. Tuan-tuan perempuan yang Allah sedang uji kita hari ini, ujian dengan manusia, ibtia'ad an syari'atillah wa aqidatih, mereka jauh daripada syariat Allah. Tuan-tuan tengok kenapa hari ini datangnya macam-macam virus, betul tak? Allah haramkan babi ni tuan-tuan, ada sebab. Allah sebut lahmal khinzir, daging khinzir dia haramkan. Kenapa daging khinzir? Saya bersembang baru ni dengan Ustaz Abdul Samad. Abdul Samad doktor PhD dia dalam bidang hadis dekat Sudan. Bidang saya fatwa dan empat mazhab. Kami berbincang. Itu sebab suka tuan-tuan duduk dengan orang alim ni. Kita dapat berbincang. Bukan duk sembang tentang gosip. Sembang. Dia cakap tentang hadis ni, saya cakap tentang hadis ni. Macam mana ni? Macam mana ni? Dia pun bincang. Kan ada hadis tentang kencing unta. Ingat tak? Tuan-tuan perempuan kalau pergi Mekah, tuan-tuan akan pergi ke mana? Ladang unta. Lepas tu semua pakat beli kencing unta. Berapa beli kencing unta? 30 rial. Susu unta 5 rial. Susu lagi murah daripada kencing. Tuan-tuan ni memang suka dikencing tengoknya. Tuan-tuan tengok, kita pun ambil air kencing minum separuh. Air kencing siapa suruh? Hadis Nabi tu saya selalu pesan. Ni sekarang ni saya tengah masukkan benda ni, bincang dalam makmal. Nak minum, bincang dengan Ustaz Samad. Ustaz Samad kata apa? Dia hadis. Dia kata kalau ikutkan hadis, ambil beberapa titik sahaja dicampur dengan susu. Kita minum separuh-separuh. Hadis tu ketika tu sahabat datang sakit perut. Nabi tak ada ubat lain, Nabi kata minum air kencing unta campur dengan susu. Unta atau pula unta yang Nabi tunjuk, sebab itu mukjizat Nabi. Satu. Nombor dua, kencing tu pula berapa banyak kena kaji balik. Sebab apa saya kata kencing ni najis? Sebab kebanyakan hadis
menjelaskan tentang kencing itu najis. Kullu ma kharaja min nasabilain najisun. Semua benda yang keluar daripada dua kemaluan adalah najis, termasuk kencing. Nampak tak? Macam mana ini untuk ada, boleh minum lah? Sebab ada hadis menjelaskan Nabi suruh minum daripada kencing unta itu. Kita ni pula suruh, diminta untuk buat kajian, bukan minum saja. Saya pun pergi kat Mekah. Saya, Allah tuan-tuan, kita pergi Mekah, saya suka tanya. Pergi jual. Saya selalu kalau jemaah yang ikut saya, memang saya takkan bagi beli punya. Ustazullah Khairi pun saya dah bagi tahu dia. Saya kata hang bagi tahu dekat jemaah kan, kalau pergi Mekah jangan beli kencing, beli susu. Hang jangan kencing depa pula. Dia selalu dia akan dengar saya cakap, dia akan buat. Jadi depa tuan-tuan kan, dia beli susu. Minum susu okey, bagus. Susu. Kencing ni pula kena buat kajian. Saya tanya orang Arab tu, Syekh, tuba'al baul kullu mu'tamir yasharu minka. Adakah semua kamu jual air kencing ni, adakah semua orang datang umrah ni beli? Akhi, la yashtaru al-baul illa al-malaysiyun wal-indonesiyun. yang beli unta, apa kencing unta dia orang Indonesia, orang Malaysia, orang Thailand, orang Melayu lah mudah cerita tuan-tuan. Ha, ini orang Arab tak minum tuan-tuan. Tadi imam kita tu orang mana tu? African tu. Orang mana? Mana? Morocco. Morocco ke tadi? Ha? Bagadiska dia tu, sebab Morocco lain. Morocco saya. Ha, Haji Morocco ke? Sebab Morocco semua, kawan-kawan saya Morocco, Afrika, Djibouti, ha, ni Morocco ni. Keturunan mesti Morocco ataupun orang Arab lah mudah je lah. Ada pun Pakistan lah. Tapi nak bagi tahu tuan-tuan, tanya orang-orang macam tu, dia pergi Mekah beli tak kencing unta? Memang taubat lahum tak ni? Tu nak bagi tahu tuan-tuan perempuan, kita ni muslimin muslimat, Allah Subhanahu Wa Taala suruh kita buat sesuatu itu dengan ilmu. Kita buat sesuatu itu biar memberi impak kepada agama Islam. Jadi oleh sebab itu muslimin muslimat, musibah-musibah yang Allah tunjuk pada hari ini, pada kita hari ini, perlu kita ambil jalan untuk menyelesaikan dengan bijaksana. Jangan kita buat benda yang akhirnya merugikan kita orang Islam. Jangan duduk bertelaga, jangan duduk apa nama, duduk buat benda-benda yang tak berfaedah. Semua itu perlu kita bermuhasabah insya-Allah. Saya yakin tuan-tuan dan puan, orang Kedah ni semua orang bijak-bijak. Alhamdulillah saya ni pusing banyak negeri dan negara saya pergi. Negara Arab ni hampir semua tempat lah tuan. Ni orang kata apa? Dia di Malaysia ni, dia beberapa negeri yang kita penceramah tahu, dia punya masjid penuh. Pertama Terengganu, Kelantan, Kedah, Johor, Selangor. Ni lima negeri ni penceramah kalau tanya memang penuh. Suka. Ustaz Somad baru ni pun pergi ke Melaka, alhamdulillah 20,000. Pergi Pahang 40,000. Pergi Terengganu 80,000. Ha. Dia kata saya di Indonesia kalau ceramah padang bola aja penuh. Tapi datang Malaysia stadium. Maknanya orang Malaysia ni suka pada ini. Malam ni saja pun hujan-hujan pun penuh tuan-tuan. Alhamdulillah lah. Maknanya tuan-tuan teruskanlah. Jangan rasa rugi. Saya pun tak mau cakap banyak-banyak. Saya pukul 9 saya akan berhenti. Ni lebih 5 minit lah ni. Tadi sebab pengurusi ambil 5 minit. 8-5 minit saya akan berhenti. 9-5 minit. Tuan-tuan berpain suruh. Nak bagi tahu kita ni teruskan. Tuan-tuan hidupkanlah rumah Allah ni. Tuan-tuan bersyukur sebab ada Tan Sri tolong buat masjid ni. Saya, kampung taman saya, kita kutip duit nak bagi cukup 13 juta. Tapi alhamdulillah sebab kami keluar duit, kami sama-sama bantu. Sekarang ni solat subuh 10 saf. Satu saf ada 150 orang. Solat subuh pergi lah. Tu buat kutipan kami setiap minggu dapat lebih kurang 30,000. Antara 28 ke 30,000. Satu lagi masjid Dr. Farid Rabi, dia nazir masjid, dan dia merangkap ahli majlis agama Islam
Pahang dengan Selangor. Jaga mualaf. Masjid dia tuan-tuan 32,000 seminggu. Solat subuh penuh. Tuan-tuan, tak rugi kita hidupkan masjid. Suka tuan-tuan, anak kita. Ni generasi kita ni, adik. Nama apa? Ridwan. Sahibu Samahah Datuk Seri Ridwan. Mufti Kerajaan Negeri Kedah. Amin ya rabbal alamin. Nanti kalau hang dah jadi mufti, hang lupa aku hang jaga. Hang tak bagi tauliah ke aku hang jaga. Aku doa hang jadi mufti, hang tarik tauliah aku pula. Tapi tuan-tuan percayalah, tak mustahil ni budak-budak ni. Percaya ni. Sekurang-kurangnya dia ada agama. Kalau bapak dia hantar pergi luar negara, pergi ke Australia, pergi Amerika, pergi duduk-duduk dengan orang-orang bukan Islam yang tidak ada agama, sekurang-kurangnya dia ada agama. Dia nak buat maksiat, dia fikir, eh tak boleh, bapak aku tak ajar semua ni. Itu yang Allah kata, intansurullah, kau jaga anak kamu dengan cara Allah yang Allah suruh, maka Allah akan jaga dia. Masuk universiti, tuan-tuan perempuan tak boleh nak jaga anak dia. Saya jaga universiti, saya tahu. Saya jaga pelajar tuan-tuan, student. Budak, bapak dah suruh datang ke UKM, dah tak boleh jaga dah. Telefon, alo, apa ni, Kangah, Kangah buat apa ni? Kangah ni tengah baca buku. Tengok elok-elok kedai mamak. Dia boleh tipu, betul tak? Kak Ngah, Kak Ngah kat mana ni? Kak Ngah ada ni dalam bilik dom. Padahal duduk kat mana? Kat KL. Dekat mana? Kelab malam. Tak ada orang tahu. Tu yang kena tangkap khaluat ramai budak-budak universiti tu. Bapak dah tak boleh jaga. Yang boleh jaga Allah. Tu sebab sekarang, hidupkanlah anak-anak dengan ilmu agama. Tak rugi tuan-tuan datang di mereka masjid. Lepas tu macam mana nak selesai? Nak biar Allah jaga kita? Dawu mardakum bisadaqat. Banyakkan memberi, bersedekah. Tuan-tuan bagi kat masjid, ya Allah, aku bagikan duit ni ya Allah kepada masjid ni, waqaf lillahi ta'ala. Aku bagi sedekah lillahi ta'ala. Aku bagi hadiah lillahi ta'ala. Ya Allah, aku jaga rumahmu ya Allah. Kau jagalah anak aku ketika dia tidak ada di hadapan mata aku ya Allah. Tuan-tuan, itu je kita mampu buat. Saya buat macam tu. Saya, kalau nak ikut saya ni, tak ada apa tuan-tuan. Jarang jumpa anak. Ni anak duduk kat mana tak tahu ni. Ada program sekolah kan. Saya minta ya Allah, aku berjalan jauh ya Allah, daripada Pulau Pinang datang Kedah. Saya pun tak pernah buat kerja ni tuan-tuan. Selalu saya pergi Pinang, Pinangnya Kedah-Kedah je. Ini tak, pergi Pinang lari naik kereta sampai Kedah, bengkok punggung. Saya sleep di lepas accident. Masuk hotel tadi tidur menyerak. Pukul 3:30, pukul 5 bangun. Tu pun bini telefon, you okay tak? Sebab dia tahu saya jalan jauh, saya tak boleh. Sakit pinggang tuan-tuan, sakit Tuhan dia tahu tuan-tuan. Tapi disebabkan saya kata tak apalah. Sebab nak datang, saya jadual padat sampai Disember 2020. Ni sekarang ni tengah isi borang, dia orang tengah isi untuk 2021. Saya tanya tadi PA saya dekat Pening, saya pergi ziarah mak dia sakit. Bila pula ustaz akan datang ke utara ni? Bulan 10 ustaz, Oktober. Itu pun sehari ke dua hari. Tapi nak bagi tahu tuan-tuan, jadual padat, tapi saya minta dengan Tuhan, ya Allah, setiap perjalanan aku ni, aku tak tahu nak buat apa ya Allah. Kau tolonglah jaga anak aku je ya Allah. Jaga anak aku, jaga isteri aku, jaga adik-beradik aku, jaga mak aku. Mak saya sampai saya kata, "Ma, minta maaf ma, tak sempat nak pergi. Nak pergi rumah." Mama kata, "Apa? Tak apa, tak apa. Pergi ziarah doakan mama. Pergi ceramah doakan mama." Setiap kali tempat Ja pergi, dia panggil saya Ja. Ja ni anak, nama manja saya lah. Jangan panggil ustaz Ja pula. Doktor Ja pula ya. Pak Ja pergi ceramah tu, orang depan dapat papa dalam kubur suka. Selalu mak saya kata, sekurang-kurang dia dapat pahala kat papa yang selama ini duk suruh Ja belajar Al-Quran, Ja belajar kat Syria, jauh dengan anak beranak. Tapi sekarang ini apa yang Ja buat? Ceramah depan orang, orang datang dengar, penuh masjid, papa dalam kubur, papa happy. Tuan-tuan, menangis saya selalu kalau cakap bab-bab tu. Sebab ayah saya pergi 10 tahun. Tuan-tuan yang ada mak bapak, jagalah mak bapak. Telefonlah mereka. Sibuk macam mana pun telefon. WhatsApp. Saya dah tak ada bapak. Saya dah tak tahu nak tanya siapa lagi. Saya sedih. Sebab bapak saya tak ada tengok kejayaan anak-anak. 12 orang, 11 orang hafal Quran. Dia tak ada tengok anak-anak semua masuk universiti. Saya seorang dia sempat tengok habis belajar. Yang lain semua dia tak sempat. Tapi alhamdulillah, walaupun semua hafal Quran, Allah bagi rezeki dia semua anak-anak tu. Bila buat dia, dia akan fikir, papa, papa pergi umrah. Dah pergi 4 orang, 4 buat umrah untuk papa. Yang tu buat, ini buat. Walaupun kan dia 3 kali kan,
pakej bagi. Satu dia punya, dua dia punya, tiga dia buat untuk papa. Buat untuk mak bapak. Tuan-tuan masih ada mak bapak, jagalah mak bapak. Kakak-kakak, adik-adik yang ada mak bapak, jagalah mak bapak. InsyaAllah, bila kita jaga mereka, Allah akan jaga anak-anak kita seperti mana kamu buat baik kepada mak bapak kita. Jadi apa yang baik itu daripada Allah Subhanahu Wa Taala, yang kurang daripada saya sendiri. Doakan saya agar esok dapat pulang ke Kuala Lumpur. Doakan juga biar saya sihat, panjang umur, diberikan rezeki, dipanjangkan umur dan kekuatan. Yang paling penting, Allah istiqomahkan saya dan rakan-rakan untuk terus berdakwah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan minta tolong sangat tuan-tuan puan, doakan saya jauh dari dua benda. Pertama, jauh daripada fitnah. Fitnah dunia. Yang kedua, fitnatun nisa, fitnah wanita. Dua benda ini Nabi pun minta. Saya minta dengan Allah biar jauh daripada dua-dua fitnah ini. Bukan nak kata orang perempuan ni jahat, tak. Sebab orang perempuan ni terlalu baik, menyebabkan kita orang lelaki tersandar disebabkan mereka. Jadi oleh sebab itu minta Allah jaga kita sudah. Bukan apa, sebab ialah fitnah kan, kita pun tak tahu. Ji, doa saya lah. Saya tengok Haji macam orang Morocco semua ni. Saya teringat kawan-kawan saya orang Morocco, Adnan, Ajana, ramai kawan-kawan. Semua macam ni. Muka je Haji. Allah. Handsome je. Handsome. Sebenarnya handsome tu je lah. Terima kasih banyak. Maafkan saya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulil karim wa ala alihi washabbi ajmain. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma yassir wa la tu'assir ya mujibad da'awat. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi washabbi wasallam. Wabillahi taufiq.